kreatif. Tisling kau, tisling. Tengah. Luncur balik kau. Balik setengah. Badu megang. Ah, ya.
Pohon lo bawa. Kau lepas jauh, barik kau nanan kau sulit. Mundur, otok. Mundur. Otok kau mundur kiri. Mundur. Mana ni cuma? Mundur kiri. Mundur kiri habis. Kiri. Ada leh susu dua macam ni. Seling panjang lo, semua. Mengas tu le tu. Oh, negak muka. Hey!
Lalai. Awas roda kanan. Langsung direk kuat. Langsung kiri kuat. Kiri kiri. Kuat. Ah, tu kan masuk tu kanan tu. Kiri. Masuk tu mah. Ah, ya tadi lah tu, masuk tu. Licin lah. Makin tenjang, mobilnya putar lah. Boleh, ada penganjilan ni. Ya, kreatif. Awas roda kanan. Langsung direk kuat. Langsung kiri kuat. Kiri kiri. Kuat. Ah, tu kan masuk tu kanan tu. Kiri. Masuk itu mah. Ah, ya tadi lah tu, masuk tu. Licin lah. Makin tenjang, mobilnya putar lah. Boleh, ada penganjilan ni. Ya, kreatif. Mantap, mantap, mantap.